Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Puan Rokiah binti muda, Koordinator Fakulti Perakaunan, Yang Berusaha Encik Itna Haini bin Baharudin, Penasihat Kelab Alfa, Yang Dihormati Wakil Majlis Pimpinan Pelajar, Ahli Jawatankuasa Pelaksana serta hadirin yang dihormati sekalian. Selamat datang diucapkan ke Majlis Annual General Meeting Kelab Family of Accounting atau ALFA 2022. Bagi meneruskan majlis, hadirin dimohon untuk menghormati majlis ketika lagu Negaraku dan Wawasan Setia UiTM dinyanyikan. Bagi memberkati majlis kita pada hari ini, dijemput saudara Muhammad Lut Syahran untuk mengetuai bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Karim, ya Walul, sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur sama ada nikmat yang sedikit, lebih-lebih lagi nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Engkau berkatilah dan rahmatilah perjalanan majlis annual general meetings pada hari ini. Satukanlah hati-hati kami, eratkan
Berikanlah perpaduan serta mahabbah dalam kalangan kami. Padukanlah tenaga dan usaha kami dalam menjayakan kelab Family of Accounting ini agar terus maju ke hadapan. Justeru, kurniakanlah kepada kami ilmu-Mu. Sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya Zal Jalali wal Ikram, kurniakanlah jua kepada kami kesihatan anggota, kecergasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri keluarga, masyarakat dan negara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas bacaan doa itu tadi. Majlis diteruskan lagi dengan menjemput penasihat Kelab Alpha, Encik Ithna Haini bin Baharudin untuk menyampaikan ucapan. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada saudara dan saudari pengerusi majlis. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang berusaha Puan Rokiah binti muda selaku ketua pusat pengajian Fakulti Perakaunan dan juga ketua koordinator program Diploma Perakaunan. Puan Azrinda binti Muhammad selaku koordinator Fakulti Perakaunan untuk program Sarjana Muda. Dan juga barisan rakan-rakan pensyarah, ahli jawatankuasa pelaksana program Annual General Meeting Kelab Alpha, mantan AJK tertinggi dan AJK Alpha, dan juga seterusnya mahasiswa dan mahasiswi yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillah, segala puji kepada Allah, syukur kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnia izinnya kita dapat berkumpul hari ini bersama-sama pada program Annual General Meeting bagi sesi 2022 dan 2023. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak penganjur atas kesudian menjemput saya, dan tahniah juga diucapkan kepada pihak penganjur kerana berjaya melaksanakan program pada kali ini. Dan saya difahamkan ini adalah program yang pertama kita buat untuk semester ini. Saya juga ingin rasanya tidak terlambat untuk mengucapkan selamat datang kepada pelajar-pelajar baru Fakulti Perakaunan dan ijazah, sama ada untuk ijazah dan juga diploma, terutamanya pelajar-pelajar baru yang pertama kali ke kampus ini. Dan juga selamat kembali kepada pelajar-pelajar lama. Walaupun AGM kita pada kali ini tidak dapat dilakukan secara fizikal atas beberapa faktor, namun saya rasa gembira kerana pada tahun ini kita telah sedia maklum bahawa UiTM telah mulakan sesi pengajaran secara hybrid, di mana kita mempunyai selain daripada kelas online, kita juga ada kelas secara fizikal. Saya rasa mungkin pelajar-pelajar pun dah teruja nak kembali ke kelas, ke kuliah seperti biasa, seperti dahulu. Ya, Alhamdulillah, moga-moga dengan anugerah nikmat ini kita dapat gunakan bukan saja untuk merasai pengalaman sebenar belajar di dalam kuliah seperti biasa, tapi dapat juga kita jadikan sebagai satu medium untuk merapatkan lagi hubungan antara pensyarah dan mahasiswa serta mahasiswi. Dan saya yakin dengan kemasukan pelajar ke kampus 100% ini, Kelab Alpha akan berusaha untuk menyediakan aktiviti dan program yang menarik kepada seluruh pelajar perakaunan. Al-maklumlah, kerana sebelum ini sepanjang kawalan perintah kawalan pergerakan ataupun PKP, hanya aktiviti secara dalam talian saja yang dapat dijalankan, yang mana ini menyebabkan banyak program yang kita dapat buat dan tak dapat buat kerana kekangan dari segi tempat dan sebagainya. Dengan itu saya berharap mahasiswa serta mahasiswi menyertai dan menyertuti segala program yang dianjurkan dengan penuh semangat.
bagi menjayakan program-program pada sesi Oktober 2022 hingga Januari 2023. Saya mengharapkan komitmen yang jitu daripada semua pelajar-pelajar untuk bersama, kebersamaan kita sebagai sebuah keluarga besar Fakulti Perakaunan akan memungkinkan segala program yang dirancangkan dapat berjalan dengan jayanya. Siapalah kelak Alfa tanpa sokongan kalian pelajar-pelajar. Saya juga mahu pelajar-pelajar perakaunan bukan sahaja mencapai keputusan yang baik dalam akademik, tetapi pelajar-pelajar juga memberi komitmen yang jitu dalam kurikulum supaya pelajar-pelajar akan menjadi pelajar yang seimbang, bukan sahaja cerdas tetapi aktif, kuat fizikal dan mental. So akhir kata, saya ingin sekali lagi mengucapkan terima kasih yang tak terhingga kepada mantan AJK tertinggi dan AJK Alpha yang lepas, dan saya juga mengucapkan selamat bertugas, selamat menyumbang kepada AJK tertinggi dan AJK Alpha yang akan dilantik pada AGM ni. Sekian saja, semoga berjaya semua dan saya ucapkan terima kasih kerana sudi meluangkan masa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Encik Ethan Haini bin Baharudin atas ucapan beliau sebentar tadi. Kini majlis mempersilakan pula Puan Rokiah Binti Muda selaku koordinator Fakulti Perakaunan untuk menyampaikan ucapan sekaligus merasmikan Majlis Annual General Meetings pada semester ini. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang saya hormati Puan Azlinda Muhammad, Koordinator Program Sarjana Muda Perakaunan, Yang Berusaha Encik Ithna Haini Baharudin ataupun Senaha selaku penasihat kelas Alfa, para pensyarah yang sentiasa bersedia menabur bakti, Saudara Nurin Fatihah, Presiden Kelab Alfa, Barisan Ahli Jawatankuasa Alfa serta pelajar-pelajar Fakulti Perakaunan yang saya sayangi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pertamanya, marilah kita panjatkan kesyukuran kehadrat Ilahi kerana dengan kurnia dan izinnya kita diberi peluang untuk sekali lagi menjalani kehidupan kampus secara bersemuka, dan dengan izinnya juga kita dapat berkumpul secara maya untuk AGM pada malam ini. Tahniah dan terima kasih saya rakamkan kepada Encik Ithna Haini dan barisan AJK yang telah berusaha gigih menjayakan program-program Alfa termasuklah AGM pada malam ini. Selamat datang saya ucapkan kepada pelajar baharu program Diploma Perakaunan, Sarjana Muda Perakaunan dan juga pelajar program baharu kita iaitu Foundation in Accounting ACCA ataupun kita panggil sebagai FIA ACCA. Tidak lupa juga ucapan selamat kembali ke kampus kepada semua pelajar lain yang mungkin juga merupakan semester pertama menjejakkan kaki ke kampus. Semoga peluang yang Allah berikan ini dapat kita manfaatkan dengan sebaik mungkin walaupun pelbagai cabaran yang perlu kita tempuhi. Saya difahamkan antara agenda AGM pada malam ini adalah untuk memperkenalkan barisan AJK Alpha yang baru dan juga membentangkan perancangan program-program yang bakal diadakan oleh Kelab Alpha. Di kesempatan ini, saya ingin merakamkan jutaan penghargaan dan terima kasih kepada barisan AJK lama yang sangat komited dalam menunaikan tanggungjawab yang diamanahkan. Di bawah kepimpinan Saudari Nurin, pelbagai program telah berjaya diadakan baik di peringkat fakulti, peringkat kampus, malahan di peringkat antarabangsa. Semoga program yang telah diadakan sedikit sebanyak memberi kesan kepada pembangunan pengetahuan dan juga pembangunan kemahiran insaniah. Tahniah juga saya ucapkan kepada Presiden dan barisan AJK baru yang akan menjadi nahkoda kepada Kelab Alfa yang bakal diperkenalkan sebentar nanti.
Semoga komitmen yang sama dapat diberikan dan terimalah amanah dan tanggungjawab ini dengan hati yang terbuka dan semoga Allah mempermudahkan segala urusan insya-Allah. Harapan saya dan harapan fakulti juga semoga program-program sama yang bermanfaat dapat diteruskan di samping merangka program-program baharu yang menyumbang kepada kompetensi pelajar perakaunan. Sekali lagi, terima kasih kepada semua yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam menjayakan program-program Alpha. Saya berharap semua pelajar akan melibatkan diri dalam program-program yang akan dianjurkan nanti dan semoga kelas Alpha terus maju dan kembali berada dalam ranking teratas dalam ranking kelas. InsyaAllah. Akhir kata, dengan lafaz yang mulia, Bismillahirrahmanirrahim, marilah kita sama-sama merasmikan AGM Alpha pada kali ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih kepada Puan Rukiah atas ucapan sebentar tadi. Dengan ini, majlis diteruskan lagi dengan pembentangan kewangan Kelab Alpha pada semester lepas yang akan dibentangkan oleh saudari Nur Syuhaidah yang merupakan bendahari baharu Kelab Alpha. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat semua. Sebelum saya membentangkan laporan kewangan kelab lepas, izinkan saya memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama diberi Nur Syuhaidah binti Imam Husni selaku bendahari kelab baharu bagi sesi Ogos 2022 Februari 2023. Seterusnya saya akan membentangkan penyata kewangan bagi tempoh berakhir Ogos 2022. Seperti yang dipaparkan pada skrin, baki pada awal tahun tersebut di bank adalah sebanyak RM1,475 serta kelab telah menerima beberapa pendapatan seperti yuran penyertaan annual dinner sebanyak RM4,700, hari terbuka kelab RM23, sumbangan daripada penasihat kelab sebanyak RM225, sumbangan daripada penasihat kelab bagi program annual dinner sebanyak RM10, sumbangan daripada pensyarah bagi program annual dinner sebanyak RM20 serta bajet bagi program Accounting Case Study Challenge ACAC bernilai RM3,100 dan kelab telah mendapat pendapatan berjumlah RM8,078. Kelab juga telah membuat beberapa perbelanjaan seperti hadiah program Ramadan Vlogger Contest RM225, hari terbuka kelab sebanyak RM113.30 bagi program annual dinner sebanyak RM5,330, hadiah program accounting case study challenge sebanyak RM1,100 dan akhir sekali honorarium ACSC sebanyak RM2,000. Jumlah perbelanjaan kelab adalah RM8,471.30. Baki pada akhir tahun tersebut di bank sebanyak RM1,081.70. Slide seterusnya menunjukkan ringkasan penyata kewangan bagi tempoh berakhir Ogos 2022. Kami juga telah sertakan penyata kewangan bagi tempoh berakhir Februari 2022. Selain itu, kami juga mendapati bahawa terdapat peningkatan daripada segi pendapatan dan penerimaan serta perbelanjaan kelab. Seperti yang ditunjukkan, perbelanjaan bagi Ogos 2022 sebanyak RM8,471.30 manakala Februari 2022 berjumlah sebanyak RM1,380, manakala pendapatan dan penerimaan bagi sesi Februari 2022 sebanyak RM1,320 dan Ogos 2022 sebanyak RM8,078. Sekian sahaja untuk sesi laporan kewangan kelab lepas daripada saya, Bendahari Kelab Alpha Nur Syuhaidah binti Muhammad Husni dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Majlis diteruskan lagi dengan tayangan video aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan pada semester lepas.
majlis diteruskan lagi dengan ucapan mantan Presiden Kelab Alfa, Nurin Fatihah binti Ahmad Effendi, untuk menyampaikan sepatah dua kata. Dipersilakan. Terima kasih kepada pengerusi majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurin Fatihah binti Ahmad Effendi, selaku mantan Presiden pada semester lepas 2021-2022. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik Idhani bin Bahauddin ataupun dikenali sebagai Senaha Penasihat Kelab Alfa dalam banyak membantu kami dalam menguruskan hal-hal kelab. Tidak lupa juga kepada Puan Rokia binti Muda, Ketua Pusat Pengajian Fakulti Perakaunan, dan Puan Azinda binti Mohamed, Koordinator Program Fakulti Perakaunan Sarjana Muda, juga banyak membantu kami MT-MT lama dalam menguruskan hal-hal kelab. Para pensyarah juga, kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudi menawarkan diri sebagai penasihat program yang telah diadakan oleh Kelab Alfa. Tanpa mereka, program-program yang diadakan tidak akan berjalan dengan lancar dengan jayanya. Pelajar-pelajar perakaunan juga, kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih kerana mereka menyertai program-program yang telah diadakan oleh Kelab Alfa dengan jayanya. Akhir sekali, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan good luck kepada MT Baharu yang akan memimpin Kelab Alfa pada sesi 2022-2023 dan sesi-sesi seterusnya. Akhir kata, saya ingin dengan ini saya membubarkan Majlis Tertinggi Lama untuk memberi ruang kepada Majlis Tertinggi Baharu bagi memimpin Kelab Alfa pada sesi-sesi seterusnya. Dengan itu, sekian terima kasih. Wrap knuckles, tape black, pick my gloves up off the mat. Fighting's all I ever had. Wasn't born with tons of gifts, had to work hard as a kid. Know that everything I did was to catch the other kids. Slowly built that self-esteem, turned myself to a machine. I'd compete so I'd be seen, I would lose and I'd succeed. But you'd never see me quit, I'd always get after it. Knew I had a different gift, I'd outwork any other kid. Deep within our souls, we can feel there's something empty. We need something more, I feel destiny, she tempts me. Tells me there's two paths, they both have a different ending. Choose wise and you'll find that pain leads to ascending. Till I'm dead and buried deep within a cemetery, I will fight, never weary, I wanna be legendary. Till I'm dead and buried deep within a cemetery, I will fight, never weary, I wanna be legendary. That's all right, I don't work at a fast pace. I'm a steady horse creeping up straight passing. And once I pass, you know one's getting past me. I see people hit walls and they stop there. I don't get that mind, man, it sounds scared. Good things take time, better prepare. Cause anything great takes pain, it's a fair. Take it from me cause I got to this place where no one can tell me to do anything. I call my own shots, I call my own place. I enjoy my life almost every day. And I could teach you if you listen to me. You follow some rules, don't need gifts to be paid. Persistence is better than brains any day. Just listen to me and I'll show you the way. Our souls, we can feel there's something empty. We need something more, I feel destiny, she tempts me. Tells me there's two paths, they both have a different ending. Choose wise and you'll find that pain leads to ascending. Till I'm dead and buried deep within a cemetery, I will fight, never weary, I wanna be legendary. Till I'm dead and buried deep within a cemetery, I will fight, never weary, I wanna be legendary.
dengan ini, saya ingin mempersilakan Muhammad Afiq Razik bin Muhammad Syukri selaku Presiden untuk menyampaikan sepatah dua kata dan membentangkan aktiviti-aktiviti yang bakal dijalankan oleh Kelab Alpha pada semester ini. Dipersilakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia, Puan Rokiah binti Muda, Ketua Pusat Pengajian Fakulti Perakaunan. Yang berusaha, Puan Azlinda binti Muhammad, Koordinator Program Fakulti Perakaunan Sarjana Muda. Yang berusaha, Encik Ithnahaini bin Baharuddin, Penasihat Kelab Alpha. Yang dihormati, para pensyarah, Majlis Perwakilan Pelajar, Ahli Jawatankuasa Pelaksana serta hadirin yang dihormati sekalian. Saya Muhammad Afiq Razik bin Muhammad Syukri selaku Presiden Kelab Alpha bagi sesi 2022-2023. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Ahli Kelab Alpha yang terdiri daripada pelajar Fakulti Perakaunan, rakan-rakan AJK dan tidak lupa juga kepada penasihat Kelab Alpha, Encik Ithnahaini bin Baharuddin kerana memberikan saya peluang untuk menjadi Presiden Kelab ini selepas Nurin Fatihah binti Ahmad Afendi. Saya selaku Presiden berjanji akan sentiasa berusaha untuk memastikan semua program yang dilaksanakan berjalan dengan lancar. Selain itu, saya juga akan memastikan semua ahli jawatankuasa Kelab Alpha akan sentiasa memberikan komitmen dalam menjalankan tanggungjawab yang diamanahkan dengan penuh semangat dan integriti. Akhir kalam, saya juga akan selalu berusaha untuk mewujudkan suasana seimbang dalam gerak kerja Kelab Alpha seperti mana tagline Alpha iaitu Act Like Accounting, Balance Work and Life. Dan saya akan selalu berusaha untuk menjayakan Kelab Alpha kerana saya berpegang kepada pepatah Arab yang berbunyi manjada wajada, yang bermaksud siapa yang berusaha, dia akan berjaya. Sekian itu sahaja daripada saya. Sekali lagi, Afiq Razik mengucapkan segolong terima kasih. Pembentangan aktiviti kelab. Pada semester Oktober 2022-Februari 2023 ini, Kelab Alpha akan menganjurkan sebanyak 6 program, iaitu yang pertama, Annual General Meeting yang sedang berlangsung sekarang. Objektif program adalah untuk memberi pendedahan tentang program yang bakal dijalankan sekaligus memperkenalkan majlis tertinggi dan exco-exco Kelab Alpha kepada pelajar-pelajar, khususnya kepada pelajar perakaunan. Program yang kedua adalah Ice Breaking yang dilaksanakan pada 5 November 2022. Objektif program ini adalah untuk mengeratkan lagi hubungan silaturahim dalam kalangan pelajar dengan rakan-rakannya dan juga dengan penasihat akademik mereka. Program ini juga dikenali sebagai team building di mana pelajar akan bekerjasama antara satu sama lain sepanjang aktiviti ini dijalankan. Seterusnya ialah Accounting Quiz yang akan berlangsung pada 12 November 2022. Objektif program ini ialah untuk mengkaji pengetahuan dalam bidang perakaunan bagi pelajar diploma. Mereka akan menjawab soalan-soalan perakaunan tersebut di dalam aplikasi Kahoot. Di samping itu, kami juga menjalankan program Personal Financial Planning with AKP yang berlangsung pada 10 Disember 2022. Objektif program ini adalah untuk memberi pendedahan tentang bidang yang boleh pelajar ceburi daripada bidang yang diambil. Kami akan menjemput agensi kawalan dan pengurusan kredit untuk memberi taklimat kepada para pelajar perakaunan. Seterusnya ialah program Annual Grand Dinner. Program ini merupakan acara tahunan bagi Fakulti Perakaunan serta menyambut kejayaan beberapa pelajar perakaunan dengan anugerah yang bakal disampaikan. Objektif program ini adalah khususnya untuk pelajar semester akhir merapatkan hubungan mereka sebelum melanjutkan pelajaran ke tempat lain. Akhir sekali ialah program Free Lunch Pack yang akan berlangsung sepanjang semester Oktober 2022-Februari 2023. Objektif program ini adalah untuk berkongsi rezeki melalui pengagihan makanan tengah hari kepada pelajar-pelajar yang kurang berkemampuan
dan fokus kami adalah kepada pelajar-pelajar yang tergolong dalam golongan B40. Jadi besarlah harapan saya sebagai Presiden agar Ahli Kelab Alpha dapat memberi sepenuh sokongan dan kerjasama bagi kami menjayakan program ini sepanjang semester ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada Muhammad Afiq Razik. Dengan berakhirnya ucapan itu tadi, maka berakhirlah majlis kita pada malam ini. Saya bagi pihak Kelab Alpha ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua kerana sudi meluangkan masa dan memberikan kerjasama menghadiri AGM pada malam ini. Diharapkan agar tampuk kepimpinan baharu dapat menjalankan tugas dengan penuh amanah dan terus menaikkan lagi nama Fakulti Perakaunan. Sebelum menutup tirai, para penonton diminta mengisi QR kod kehadiran dan boran kemahiran insaniah. Dengan ini, majlis bersurai.